Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu 'alayhi wa sallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah wa wayna at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-indifa' wa al-ifarata wa al-istifada wa al-hath 'ala at-tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu 'alayhi wa sallam ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين رب العالمين. Kata pengarang Syekh Abdul Ghani bin Yahya dan Syekh Umar bin Yusuf rahimahumullah subhanahu wa ta'ala, muka surat 34, sifat yang harus pada Allah Ta'ala. Habis dah perbahasan sifat yang wajib dan sifat yang mustahil. Sifat yang mustahil dipanggil sebagai dhiddun, tapi dalam mana-mana syarah bila sebut diddun, diddun dengan makna mudad, bukan diddun tu, diddun dengan makna mudad. Sebab diddun tu wajib, mudad tu yang mustahil. Contoh dia kata kudrat itu diddnya ialah lemah, itu wajib sebab kudrat wajib berlawanan dengan lemah. Kudrat wajib berlawanan dengan lemah, yang mustahilnya lemah melawani kudrat. Tu mudad. Mudad tu yang mustahil. Mudad ni melawanikan kudrat. Lemah nak di tempat kudrat, tu mustahil. Kudrat lemah nak bergaduh dengan kudrat, nak pergi ke, nak sabit lemah tu di suatu zat, tu yang mudad. Tu yang melawanikan, itu yang mustahil. Adapun kudrat diddul ajzi tu, itu wajib. Memang kudrat itu lawan, berlawanan dengan lemah. Itu memang kudrat berlawanan dengan lemah. Tapi kalau lemah nak melawankan kudrat, itu mustahil. Dengan makna nak duduk tempat kudrat, itu mustahil. Adalah sifat yang harus pada hak Allah Ta'ala hanya satu jua. Satu ya, iaitu satu tu memperbuat segala kejadian. Dia panggil sifatun fi'li lah. Bila sifat yang harus ni dia sifatun fi'li, dia meluas. Walaupun satu tapi meluas, buat perkara mungkin dan meninggalkan dia. Itu biasalah, okay? Boleh nak buat, boleh tak buat. Yeah? Boleh nak buat, boleh tak, boleh tak buat. Atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ta'aluk tajizi hadith kudrat untuk buat benda tersebut. Boleh tak benda mungkin tu tak ada? Boleh. Kalau Allah Ta'ala tak kendak ada, tak ada. Atau tiada memperbuat akan dia akan segala kejadian. Sama lah tu. Dia panggil 50-50. Sebab itu tak ada yang kita ni. Kita ni dia panggil mungkin. Kita ni dia panggil mungkin dengan makna dulu ni kita ni boleh ada, boleh tak ada. Allah Ta'ala boleh nak mengadakan kita dan boleh kekal tak ada. Okay. Tapi setengah ulama kata kita ni, makhluk ni lebih kepada tak ada. Lebih kepada tak ada. Sebab memang asal kita ni tak ada. Maka dia lebih kepada tak ada daripada ada. Tapi dari sudut mungkin kemungkinan tu 50-50.
kita boleh ada akan datang dan boleh kekal tak ada. Jadi setengah ulama kata kita ni lebih kuat daripada tak ada. Kita ni lebih kuat kepada tak ada daripada ada. Sebab memang asal kita ni tak ada. Maka lawannya, lawan bagi sifat yang harus ni, ni bagi yang kata ada lawan lah. Sebenarnya tak ada lawan pun harus ni. Adalah hidayah tu Sibyan, hidayah tu mutafakirin Tuan Hussein Kedah pun, dia mengatakan ada lawan bagi harus. Tak apalah. Tu yang yang naknya, ulama-ulama tak sebut pun lawan bagi harus. Tengoklah kita Arab ke, kita Jawi ke, tak ada lawan bagi harus. Kecuali beberapa kitab Jawi yang lain sahaja yang mensabitkan lawan bagi harus. Dia nak bagi ada mudak juga. Wajib Tuhan menjadikan alam atau meninggalkan daripada menjadikan dia, menjadikan alam. Dia nak bagi tahu tidak wajib je. Harus lawannya wajib. Dia nak kata harus dalam bab ni ni lawannya ialah wajib Allah Ta'ala buat. Wajib Allah Ta'ala tinggal. Itu siapa yang wajibkan Allah Ta'ala pula? Itu mustahil. Nak kata mudad itu mustahil. Mustahil Allah Ta'ala ni wajib buat sesuatu dan mustahil Allah Ta'ala ni tinggal buat sesuatu. Okey. Mustahil lah tu. Tapi kalau ikut apa nama ada perbahasan sifat 20, tak ada lawan bagi harus. Sebab tu ada 50 tambatan-tambatan iman tu. Sebab 20 hak wajib, 20 lawan dia, 1 hak harus, dah 41 lah. Kemudian Rasul 441, tak ada mudad bagi harus. Tu yang jumhur lah. Sungguhnya Allah Ta'ala mempunyai perintahan di dalam kerajaannya, kerajaan Allah. Maka boleh ia Allah memperbuat, yakni akan apa kehendaknya, kehendak Allah Ta'ala. Nak buat apa, buat. Tapi kita kena ingat kehendak Allah Ta'ala tu yang telah dipetak sejak azali. Tak boleh berubah hak azali tu. Yang boleh berubah di Lauh Mahfuz, bukan di iradat Allah yang telah Allah Ta'ala tetap sejak azali. Siapa kata Allah Ta'ala iradat dia boleh berubah yang sejak azali tu dengan kata ikut suka dia lah nak buat apa, hak tu boleh takut-takut jatuh kufur ataupun akidah kita rosak. Sebab azali, benda azali mana boleh berubah lah. Tu benda azali mana boleh berubah. Benda azali dah tetap. Allah Ta'ala tahu apa yang akan berlaku dan Allah Ta'ala tahu. Allah Ta'ala kehendak apa yang akan berlaku. Mana boleh berubah dah. Kalau berubah sekalipun Allah Ta'ala tahu sejak azali dah akan berubah di Lauh Mahfuz benda yang dikehendaki yang telah ditetapkan dalam Lauh Mahfuz. Tapi dalam iradat Tanjizi Qadim tak boleh berubah. Dia tetap gitu. Tu Allah Ta'ala tetap lah. Tapi kalau ada perubahan nanti masih ingkar, Allah Ta'ala tahu dah sejak azali. Oh, mula-mula akan jadi A, kemudian B, kemudian C contohnya. Dia tak boleh. Oh, Tanjizi Qadim, sejak azali lagi Allah Ta'ala letak A. Tiba-tiba saat lagi masih ingkar, B lah. Kemudian saat lagi C lah. Tak boleh gitu. Kalau nak berlaku perubahan pun, Allah Ta'ala tahu sejak kala dah. Azali dah, tak akan tahu, akan berubah. Di Lauh Mahfuz, di ilmu di Lauh Mahfuz tu, bahawasanya orang ni akan kena A, akan kena B dan seterusnya. Okay. Dengan tiada. Kerana, mana dah? Dengan tiada boleh. Sungguhnya Allah Ta'ala mempunyai perintahan di dalam kerajaannya, kerajaan Allah. Maka boleh ia Allah Ta'ala memperbuat apa kehendaknya, yakni akan apa kehendaknya, kehendak Allah. Dengan tiada boleh dilawan atau ditegah. Siapa pun tak dilawan, siapa pun tak ditegah walaupun sesaat. Kerana elak dia tiap-tiap suatu yang ada di dalam alam ini perbuatan Tuhan. Semua yang ada di alam ni semuanya berlaku atas kehendak dan juga kudrat Tanjizi Qadim. Okey, kuasa Allah Ta'ala, perbuatan Allah Ta'ala, af'alullah. Kita punya af'alul ibad ni pun di bawah payungan af'alullah. Tidak terlepas daripada af'alullah sikit pun. Hatta kehendak kita sekalipun, Allah Ta'ala kehendak dah bahawasanya kita kehendak itu akan datang. Dia panggil mukhtaran zahiran wa majburan batinan. Memang tetap dah sejak azali kita nak kehendak apa dan kita akan buat apa.
Tu cuma kita kena sabit diri kita ada usaha dan ikhtiar, dan kita perlu berdoa kepada Allah Taala, mudah-mudahan Allah Taala takdirkan hak baik-baik. Sebab kalau kata oh gitu tak payah amal, tak tahu lagi kita, adakah kita tahu takdir Allah Taala? Boleh baca di Lauh Mahfuz tu tak boleh. Syaitan iblis pun tak boleh baca sekarang ni di Lauh Mahfuz. Kalau boleh baca, dia tak, dia tidak menyesatkan orang yang memang dah sesat dah akan datang. Sebab dah tahu takdir. Ini masalah kita tidak tahu takdir. Bila tidak tahu takdir, kita hanya mampu usaha dan doa. Tu, jangan tinggal usaha dan doa. Walaupun kita ni contohnya telah telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Tu, ahli neraka contohnya. Wal'ayyadzubillah. Tapi kita tak tahu. Allah Ta'ala memang tetap kita ahli neraka. Tu, kita sangka baik husnuzan kepada Allah Ta'ala. Kita ni nak ke ahli syurga. Dan kita berdoa ikhtiar ke arah ahli syurga. Tu. Nak persoalkan takdir lah. Kemana kita bukannya kawan Allah Ta'ala. Bukan pak saudara kita. Ui, takdir apa aku akan datang. Oh, senang gitu. Tu dia. Mati. Takdir Allah Ta'ala. Mati tak tahu bila. Jodoh tak tahu bila. Kita nak habis universiti dan kedok tak tahu. Habis talaki ngaji alim kedok tak tahu. Semua tak tahu. Jadi kita boleh usaha ya. Kita usaha nak jadi alim kena mengaji. Nak usaha apa nama tu, apa nama, nak kaya kena kerja. Nak ada anak kena ada berbini. Kena usaha ikhtiar lah kau. Tak boleh harap tunggu depan pintu ya, tak boleh. Kejadian dan ketunggangannya, ketukangannya, ketukangan Allah. Tukang semua tu lah perbuatan Allah Ta'ala. Dan ialah Allah Ta'ala tu Tuhan yang menjadikan baik dan jahat. Ini ahlu sunnah wal jamaah. Beza dengan Mu'tazilah, dia kata Allah Ta'ala tak buat jahat sebab bila Allah Ta'ala takdir jahat, Allah Ta'ala zalim. Allah Ta'ala tak kehendak buat jahat ke seseorang tu, dan Allah Ta'ala kehendak dia masuk neraka. Itu zalim di Allah Ta'ala, mustahil pada akal Allah zalim. Itu Mu'tazilah. Itu hujah dia. Kita tak, kita Allah Ta'ala nak buat apa? Buatlah. Sebab dia Tuhan. Nak buat baik dan buat jahat. Sebab dia Tuhan. Tak ada masalah. Dah zalim ke? Tak zalim. Zalim ni maksudnya ialah dia ambil harta ataupun dia ambil hak orang lain. Itu pun zalim. Seseorang ambil hak orang lain sama ada harta ke, apa ke. Okey? Hak milik dia. Maka itu barulah zalim. Itu selalu bagi contoh. Nak kata, nak ibarat Allah Ta'ala ni bukan zalim walaupun masukkan neraka kita. Allah Ta'ala masukkan neraka kita kerana keadilannya. Allah Ta'ala masukkan syurga kita kerana rahmatnya. Bukan kerana apa? Kerana ibadat kita. Bukan? Itu selalu bagi contoh. Kata apa? Contoh kita ni tulis khat. Tulis khat cantik-cantik. Khat kita ni RM10,000 lah. Contohnya. Oh, hebat tu. Kau kita atas kertas kita pun buat RM10,000 harga ni. Tapi kita bagi pinjam kat kawan sekejap. Tu bagi pinjam kat kawan. Buatlah apa benda 2 minggu ni. Aku bagi pinjam kau ni nak gantung di rumah ke. Nak gantung di apa, nak letak di kereta ke. Nak letak di bilik ke. Ikut sukalah. Aku bagi tempoh 2 minggu untuk pinjam sahaja. Kemudian akhir apa, tarikh tersebut dia pun ambil lah balik sebab pinjam. Ambil balik. Ambil balik. Bila ambil balik, dia pun renyuk-renyukkan. Renyuk-renyukkan, dia buang dalam tong sampah. Adakah orang yang melukis tu zalim? Adakah orang melukis tu zalim? Tak zalim. Sebab bukan milik orang yang dia bagi tu. Milik dia, dia sendiri tu dia. Dia sendiri koyak, dia sendiri buang. Tak ada masalah. Dia bagi pinjam ke kawan tu tak tahu apa, tak apa. Bukan milik dia, milik kawan ni. Milik orang yang tulis ni. Khot tu milik orang yang tulis ni. Lainlah kalau kita bagi pinjam, dia yang renyukkan. Tu baru zalim. Okay. Tu baru zalim sebab bukan milik dia. Dia renyukkan, dia buang. Padahal pinjam, tu baru zalim. Kita ni milik kita, siapa dia kita ni? Kita ni milik apa? Tangan ni milik kita. Cuba tunjuk anggota ni, salah satu anggota ni milik kita ni. Tak ada. Semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kau tak boleh nak dikatakan zalim. Zalim ni ambil hak orang lain.
Ah, tu kita curi kawan duit. Ah, tu zalim. Kita peribai lebih kurang sampai kawan tu mati. Itu zalim. Sebab itu hak dia, hak nyawa dia, hak harta dia. Ah, sebab tu ada maqasidus syariah tu. Sebab kita tak mau mencabul hak orang lain. Tak mau menzalimi hak orang lain. Tu dari sudut kita dengan dia. Dari sudut kita dengan Allah, dia dengan Allah, Allah semua milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, tu. Okay. Manfaat dan mudarat. Manfaat dan mudarat Allah Ta'ala buat. Ta'at dan ingkar Allah Ta'ala tetapkan dah. Buat juga. Nak kata Abu Bakar beriman, dia beriman. Nak kata Fir'aun derhaka. Derhaka lah. Allah Ta'ala tetap belakang. Tetap belakang. Tu. Allah Ta'ala suruh Fir'aun beriman tapi dia tetapkan dia jadi kafir. Boleh. Mu'tazilah tak? Mu'tazilah kata kalau Allah Ta'ala suruh hal tu, maka dia kehendak hal tu juga. Oh, gitu. Itu beza Ahlu Sunnah dan Mu'tazilah. Beza antara iradah dengan iradah dengan suruh. Al-amru wal-iradah. Mu'tazilah menyamakan. Apa yang Allah Ta'ala suruh, itulah Allah Ta'ala kehendak. Kita Ahlu Sunnah, apa yang Allah Ta'ala suruh, belum tentu dia kehendak tu. Kita hanya berdoa, mudah-mudahan kita dapat menunaikan kehendak, menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Taala pun dengan iradat dia pun membenarkan kita buat taat contohnya. Maka alhamdulillah. Ha tu. Ha, itu beza tu. Okey. Dan kalau Mu'tazilah kata al-amru wal iradah itu sama, siapa sebab apa orang masuk neraka? Dia kata masuk neraka sebab diri kita sendiri. Kita masuk syurga sebab diri kita sendiri. Oh gitu. Mu'tazilah kata kita masuk syurga sebab kita buat ibadat. Allah Ta'ala bagi sifat perkuasa kita. Kita usaha dan ikhtiar sendiri dah tak ada kaitan dengan Allah. Dan Allah wajib masukkan kita ke dalam syurga kalau kita buat taat. Dan Allah wajib masukkan kita ke dalam neraka kalau kita buat maksiat. Sebab kita yang salah, kita yang buat baik. Oh tu. Tu Mu'tazilah. Etikat fasik lah tu. Dan lain-lain daripada segala ahwal. Yang ni yang lain-lain lah, benda-benda lain lagi. Maka kesemuanya yang tersebut itu harus pada hak Tuhan. Tiada boleh dikatakan perbuatan itu tiada baik. Kerana Tuhan tiada sekali-kali mengambil manfaat dengan sesuatu. Tak ambil manfaat langsung. Kita kalau takdir satu alam ni tak sembahyang, tak apa. Tetap dengan keagungan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tetap kuasa. Tak kurang sikit pun. Dan tiada memberi mudarat akan dia. Akan Allah Ta'ala oleh sesuatu. Sesuatu pun tak dapat memudaratkan Allah Ta'ala. Maknanya kalau Allah Ta'ala tak buat sekian-sekian, ada benda lain yang akan memudaratkan Allah Ta'ala. Itu mustahil. Sebab nama pun Tuhan. Okay. So, perbuatannya, perbuatan Allah berlaku kerana menurut hikmah-hikmah maslahah keadilan. Dia panggil hikmah. Kita kata semalam, perbuatan ni ada tiga. Satu dengan sia-sia, satu dengan ambil pedah, satu dengan hikmah. Allah Ta'ala bil hikmah. Bukan sia-sia, bukan ambil manfaat. Walaupun cipta babi sekalipun kita tertanya, apa pedah babi? Apa peedah lalat? Apa peedah nyamuk? Adalah hikmah dia tu. Kita cipta sesuatu kerana ada tujuan, ada peedah. Atau kita ni buat sesuatu kerana sia-sia. Saya saja ni. Aha, tu kita. Allah Ta'ala bil hikmah. Tu wajib kita i'tikad itu. Sebagaimana firman Tuhan, "Wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid." Surah Al-Fussilat ayat 46. Artinya, arti firman Tuhan, dan tiada Tuhanmu itu, ya Muhammad, menganiayakan hamba-hambanya, hamba-hamba Muhammad itu. Yakni Tuhan tidak mengazabkan yang tiada salah. Tapi, nak menganiaya maksudnya zalim lah. Menganiaya sini maksudnya zalim. Allah Ta'ala tidak zalim ke atas hamba ni. Tidak boleh ada istilah zalim pada ketuhanan. Yang ada istilah zalim sesama manusia, boleh. Tidak ada sifat ataupun tidak ada kaitan, tidak ada persabitan zalim kepada
Allah Ta'ala tak boleh. Sebab itu milik dia. Dan sebab musabab kita ni masuk neraka pun sebab kita ni zalim diri sendiri dengan buat dosa. Ada sebab musabab dia. Tu dari sudut hukum yang adil. Ha, tu sebab tu orang kata, ulama sebut, Allah Ta'ala masukkan seseorang ke neraka kerana keadilan dia. Kerana memang dia buat dosa. Usaha dan ikhtiar dia sendiri. Sebab tu nanti di akhirat akan ditanya, kenapa kamu buat macam ni, dosa gini, gini, gini. Sebab dia ada usaha dan ikhtiar. Ha, bukan tanya ke Allah Ta'ala, eh sebab apa aku takdir lagu ni? Dah. La yus'alu amma yaf'alu wahum yus'alu. Allah Ta'ala tidak ditanya akan apa yang mereka buat, apa yang dia buat, tapi akan ditanya oleh mereka yang mereka buat perbuatan tersebut. Allah Ta'ala dia tak tanya Allah sendiri. Orang tak boleh soal Allah Ta'ala, kenapa kamu takdir gini? Dah. Sebab apa kamu buat itu? Sebab apa kamu usaha? Sebab apa kamu cenderung hati nak buat maksiat? Ha, sebab tu kena tanya gitu. Dia tak salah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tanya diri sendiri, hey, kenapa aku takdir gini? Tak ada. Memang Allah Ta'ala hakikat yang takdir gitu. Sebab apa kamu buat gitu, usaha gitu, kenapa kamu nak gitu? Itu yang ditanya. Okay? Yang tu yang ditanya. Sebab tu dalam Quran sebut, la yus'alu amma yaf'alu wahum yus'alu. Tak disoal apa yang Allah Ta'ala buat, tapi yang disoal mereka tu. Iaitu dari sudut usaha dan ikhtiar dia, kenapa kamu pilih gitu? Tu jawablah manusia tu. Tu bahaya tu. Ni bab qada qadar ni faham elok-elok lah. Ngaji lah kita lain pula. Kita lain yang bahal lebih halus tu. Bab qada qadar. Bab qura amani tak ada bab qada qadar. Bab quratul amani tak ada bab qada qadar. Kena carilah kita lain. Tak arak ke. Tak arak dah lah. Yang tu tak main lagi khilaf tu qada qadar asy'ari rahmatullah. Tu asy'ari rahmatullah qada qadar ni macam mana? Macam mana nak faham hakikat dengan syariat? Dia seolah-olah kalau orang tak faham dia kata apa? Tak payah usaha jelah, taklah tentu dah. Ha, silap. Kita tahu ke ketentuan Allah Taala sekarang ni? Itu masalah, itu isu dia. Tahu tak ketentuan Allah Ta'ala ni? Kita tahu tak Allah Ta'ala nak kehendak apa ke datang ni? Tak tahu. Dah tak tahu, kita kena usaha lah. Oh, bak makan pandai pula usaha. Bak macam ni dia serah ke Tuhan. Cuba serah ke Tuhan bak makan. Mampu yang lapar. Sebab tu kita ada hukum adat. Ada hukum akal. Adat, sunnatullah kita. Adatnya nak kenyang kena makan. Sunnatullahnya nak makan. Nak kenyang kena makan. Nak hilangkan dahaga, kena minum. Nak segar, kena mandi. Itu hukum sunnatullah. Kita kena lalui. Sebab tu Nabi Allah SWT menciptakan Nabi Adam daripada tanah. Atas jalan sebab. Atas jalan adat. Bukan Allah Ta'ala berhajat kepada tanah. Allah Ta'ala buat kita daripada air mani. Atas jalan adat. Atas jalan sunnatullah. Pas jimak laki bini dapat anak dari air mani tu. Boleh tak Allah Ta'ala nak buat anak tanpa air mani? Boleh. Sayyidina Maryam yang beranak Nabi Isa AS tanpa bapa. Boleh. Nak langgar sunnatullah? Boleh. Khariq lil adah dia panggil. Nak kenyang tanpa makan? Boleh. Nak hilang haus tanpa minum? Boleh. Nak segar tanpa mani? Boleh. Semua boleh lah kau. Tapi sunnatullah jalan gitu. Habis. Dalil-dalil akal dan nakal ataupun nakli atas 20 sifat. Ini dia ikut seperti mana Ummul Barahin sungguh. Ummul Barahin kan dia dia nyatakan sifat yang wajib dulu, kemudian mustahil, kemudian dalil. Ini masuk dalil lah. Adalah mengetahui dalil akli. Dalil dengan burhan, qaul mu'tamad sama. Okay, dalil dengan burhan, qaul mu'tamad sama. Sebagai ulama yang bezakan dia sebab dalil ini dia panggil setiap burhan ini dalil tapi tak semestinya dalil itu burhan. Khusus mutlak lah. Setiap burhan itu dalil, tidak semestinya dalil itu burhan. Sebab dalil ni ada dua, ijmali dengan tafsili. Adapun burhan kena kepada tafsili sahaja. Kerana burhan ni dia mengatur strategi, mengatur premis, mengatur muqaddimah sughra kubra bagi menatijahkan pegangan ataupun pandangan yang yakin.
Tu burhan. Jadi burhan ni dalil tafsiri sahaja, bukan dalil ijmali. Adapun dalil lebih umum, dalil ijmali, dalil tafsiri dan dalil-dalil lain-lain lah kalau ada. Ha, kalau burhan itu khusus bagi dalil tafsiri yang mengatur qadiyah-qadiyah yang menghasilkan natijah yang sangat yakin. Ha, itu burhan. Jadi dalil akli secara ijmal. Sebab apa dibubuh dalil akli? Sebab dalil Quran kita tak berubuh dah. Sebab memang kita yakin dah dalil Quran. Contoh dalil asal, Qul huwallahu ahad. Tak payah sebut. Tak apa, kita boleh faham. Kita kena etikot wajib dah Qul huwallahu ahad tu. Tu siapa yang ikat Qul huwallahu ahad kafir dah. Tapi bila kita terima secara daruri gitu, kita mesti yakin gitu, mesti yakin itu ayat Quran. Tapi dari sudut hati dalam kita masih ragu-ragu. Mana, macam mana keesaan Allah tu? Ha, betul ke tak keesaan Allah tu? Itu dari sudut hati dalam hati. Tapi sudut etikot kita kata, oh tu memang ayat Quran lah. Betul lah tu ayat Quran, qat'i. Tak, aku tak ikat satu huruf pun. Tapi dari sudut dalam kita masih gugak-gugak lagi. Wah, dari Allah ni lah ke mana? Betul ke tak? Ha. Maka didatangkan dalil akli untuk menyokong dalil naqli. Ha tu. Okey. Wallahu ala kulli syai'in qadir, wallahu ala kulli syai'in alim. Contohnya ilmu, kudrat. Dia itikad dah itu ayat Quran, tapi dia sudah hati lagu mana ilmu Allah? Lagu mana kudrat Allah? Ha, tak jelas lagi itu, maka didatangkan dalil akli untuk menyokong dalil naqli. Ha, itu tugas dalil akli, bukan je ahlus sunnah mengutamakan akal daripada nakal macam Mu'tazilah dah. Lagi satu dikatakan, disebutkan dalil akal kerana memadadah, tahu secara akal, oh ini Tuhan ni gini. Ah, sudah lepas fardu ain, semata-mata akal. Walaupun dia tak tahu dalil nakal, dia tak tahu apa dalil dalil Quran as-sari, apa dalil Quran ilmu Allah Taala, dia tak tahu, tapi tahu secara dalil akal, memadadah. Dengan makna tahu dalil akal memada dah lepas fardu ain, tak payah tahu dalil naqli pun tak apa. Ha, sebab kita ada pilihan. Dalam kitab Tijan Darari Syekh Nawawi Al-Bantani sebut, kita boleh sama ada nak tahu dalil akli atau dalil naqli. Ha. Tapi dalil naqli kalau memada dengan dalil naqli boleh, tapi dari sudut hati dalaman kita masih lagi tak tahu kaifiat ataupun faham secara betul lagu mana wahdaniyah, lagu mana qidam, lagu mana baqa' hayat dan sebagainya. Kita sekadar tahu ayat Quran dan kita tidak boleh berhujah dengan orang selain Islam ataupun orang-orang yang sesat dalam Islam, firaq Islamiyah, sebab mereka menggunakan akal. Adalah mengetahui dalil akli secara ijmal pada sifat-sifat Tuhan itu fardu ain. Fardu ain lah. Sudah tahu tu. Adapun mengetahui dalil dengan tafsir satu persatu, ini dipanggil burhan. Itu fardu kifayah. Satu kampung, satu marhalah, 90 marhalah tu. 90 marhalah. Dua marhalah 90 kilometer dalam setiap daerah tu mesti ada seorang yang alim. Mesti ada seorang alim. Dua marhalah. Kalau satu marhalah, wajib seorang satu marhalah tu, satu marhalah satu tempat, satu marhalah tu 45 km, mesti ada seorang qadi yang tukar hukum orang tu. Kalau orang alim 90 km, seorang alim dalam bab tu. Dalam bab tu bukan semua bab. Kalau ada seorang 90 km tu ada seorang alim akidah, pekah tak ada lagi, maka kena ada ulama pekah lah. Balaghah tak ada lagi, kena ada ulama balaghah, nahwu, sorah dan sebagainya. Kalau qadi 45 km, maknanya 90 km qadi ada dua lah. Sebab apa qadi 45 km satu marhalah saja, sedangkan alim dua marhalah? Sebab orang yang buat jenayah ni makin berhajat kepada qadi. Jenayah apa? Jenayah cerai ke? Taklah jenayah sangat, cerai, tolak, kolok, kemudian jenayah hudud dan sebagainya. Itu asal je lah, walaupun sekarang tak ada hudud lagi. Itu asal je kenapa 45 km satu marhalah kena ada satu qadi, kerana untuk menyelesaikan masalah. Kalau 90 km satu qadi saja, takut-takut tak dan. Tak sempat. Banyak sangat. Tu. Okey. Ni kita alhamdulillah lah, satu daerah ada satulah. Satu daerah ada satu qadi, satu daerah ada satu qadi. Tak apa tu, lebih tu, lebih daripada kemampuan. Okeylah tu. Tapi orang alim susah nak cari. Demikian juga mengetahui dalil naqli. Sini pun bagi tahu dalil naqli. Begitu juga dalil naqli.
Dari nakli nak tahu dari nakli pun boleh, akli pun boleh. Tapi dari nakli ini mudah je. Dari akli ini kita menguatkan lagi dalil nakli. Bukan kita mengutamakan akal daripada Quran hadis. Ha. Bahkan akal itu sebagai penguat kepada Quran hadis. Kalau Mu'tazilah dia guna akal dulu, Quran hadis sebagai penguat kepada akal. Itu lain. Itu Mu'tazilah. Mu'tazilah akal dulu, Quran hadis menguatkan akal. Kalau Quran hadis bertentangan dengan akal, dia buang Quran hadis. Itu tak betul. Maka yang dikatakan dalil ijmali itu ialah dalil secara ringkas. Secara ringkas, mukhtasar. Secara ringkas. Seperti dikatakan dalil wujud Tuhan itu baharu alam atau ada alam ini. Sebenarnya baharu alam ni pun baharu alam ni pun ialah dalil tafsiri dah sebenarnya. Sebab apa? Sebab dalil alam baharu ni dia dihasil daripada qadiyah-qadiyah, muqaddimah sughra, muqaddimah kubra, maka natijahnya baharu alam. Ya, baharu alam. Dia panggil baharu alam ni, baharu tu dia panggil jihah dalil. Sebab apa kamu pilih dalil alam? Sebab baharu. Tu jihah dalil dia panggil. Sebab apa kamu pilih alam ini sebagai dalil? Sebab dia mungkin. Tu jihah dalil. Sebab apa kamu pilih alam ini sebagai dalil? Kerana dia itu baharu dan mungkin. Tu jihah dalil. Dari sudut kenapa kita pilih alam? Itu jihah dalil dia. Sebab dia baharu. Nak hurai lebih-lebih lagi tak tahulah. Sebab dia baharu. Sebab apa? Sebab apa kamu kata baharu? Contohnya. Okey. Contoh kata alam ini bergerak-gerak. Berubah-ubah. Setiap yang berubah-ubah itu baharu. Maka alam ini baharu. Natijah daripada alam ini baharu tu dari tafsir dah. Tu burhan dah tu. Tu burhan. Maka baharu alam ni panggil jihah dalil. Dan itu ada burhan dia. Maka itu masih lagi dalil tafsiri tu. Tapi dalil tafsiri ini, kita boleh kata dalil tafsiri kalaulah orang yang datang ke syubhat tu dah diam daripada berkata-kata bila kita jawab soalannya. Kalau kita datangkan tadi tu, macam contoh alam itu bergerak-gerak, alam itu berubah-ubah. Setiap yang berubah-ubah itu baharu. Maka alam itu baharu. Kemudian orang yang mendatangkan syubhat tu tanya kita lagi. Dan kita tak ada nak jawab soalan dia. Maka itu masih lagi dalil ijmali. Dia tidak panggil dalil tafsiri lah. Walaupun kita susun ayat dah, susun dah qadiyah tu, tapi tak dipanggil dalil tafsiri. Masih lagi dalil ijmali. Sebab dalil ijmali ni dia lemah daripada nak mengangkat syubhat. Kalau dalil tafsiri, dia adalah untuk mengangkat syubhat. Maka apa-apa hujah yang boleh menyebabkan mengangkat syubhat yang datangkan oleh orang tersebut, maka itu dipanggil dalil tafsiri. Kalau tak boleh, itu dipanggil dalil ijmali. Walaupun kita susun ayat macam mana sekalipun, masih tidak mengangkat syubhat dia, itu masih lagi dalil ijmali. Tidak lagi, tidak ada lagi orang alim di kawasan itu. Mesti kena ada orang alim lah yang boleh mengangkat syubhat tu. Mana dia? Maka dalil ini dalil baharu alam ataupun ada alam ini tidak boleh menolak segala hujah yang didatangkan. Tak ada tak? Sifat dalil ijmali ialah mestilah dia itu tak nak tolak syubhat yang datang. Hanya cukup defense sahaja. Cukup untuk fardu ain sahaja. Dalil ijmali ni untuk defense diri sendiri sahaja. Dalil tafsiri untuk attack orang lain. Itu beza dia. Okay. Dan tiada boleh menghuraikan segala syubhat. Syubhat pun tak boleh. Dia ringkas sangat. Bersalahan dalil tafsiri atau burhan. Dia mari. Atau murah dia. Burhan. Maka ia. Dalil tafsiri itu berkuasa menolak segala hujah yang datangkan. Itu highlight yang pertama. Boleh menghujah, boleh mengalahkan hujah. Maknanya kalau kita datangkan qadiyah-qadiyah yang tak boleh mengalahkan hujah dia lagi, maka dia masih lagi dalil ijmali. Dan boleh menghuraikan segala syubhat. Sama lah tu. Dan yang dikatakan dalil tafsir itu ialah apa tu? Perenggan kata. Perenggan kata. Qadiyah lah. Muqaddimah sughra, muqaddimah kubra. Perenggan kata. Ia mengandungi dua muqaddimah. Muqaddimah yakni pendahuluan, iaitu muqaddimah sughra kemudian kubra.
Dan satu natijah, yakni kesudahan. Bagaimana akan datang, yakni seperti mana akan datang dalam bab dalil ni. Dia atur dalil satu persatu. Qadiyah sughra, qadiyah kubra. Dia panggil, kalaulah dia, kalau dia terdiri daripada dua qadiyah, dua muqaddimah, dia panggil qiyas itu qiyas basit. Qiyas apa? Qiyas basit. Contoh kita kata, alam ini mutaghayyirun, berubah-ubah. Kullu mutaghayyirin harithun, al-alamu harithun. Nah, dua qadiyah tu, dua qadiyah tu dia panggil qiyas basit, qiyas yang mudah. Kalau lebih daripada dua qadiyah, dia panggil qiyas murakkab. Qiyas murakkab nama dia. Lebih daripada dua qadiyah. Misalnya ada empat muqaddimah ke, lima muqaddimah ke, enam muqaddimah ke contohnya. Hasil menghasilkan natijah, baru menghasilkan natijah. Maka dia panggil qiyas murakkab. Itu ngaji mantik lah tu. Maka burhan tiap-tiap sifat itu menetapkan dia, menetapkan tiap-tiap sifat tu. Burhan tu menetapkan dia, menetapkan tiap-tiap sifat. Menetap maksudnya dia kukuh elok burhan. Bila kata wahdaniyah, apa dalil dia? Gini, gini, gini. Dia mengekalkan, dia mengukuhkan lagi wahdaniyah Allah Ta'ala. Dalil itu. Dan menafikan lawannya, lawan bagi sifat-sifat tu. Maka burhan sifat ma'ani, itulah burhan sifat maknawiyah. Maka tafrek lah. Maka tafrek bila faham itu, ila alim tazalika, bila kamu tahu reti hak tu tu, maka burhan sifat ma'ani, itulah burhan sifat maknawiyah. Sama je. Sebab maknawiyah lazim bagi ma'ani. Ma'ani malzum. Okay. Yang pertama, dalil atau burhan wujud Allah Ta'ala. Iaitu dalil atau burhan tu adalah tanda ada Tuhan. Ialah baharu alam dan segala sifat-sifatnya, sifat-sifat Tuhan. Kerana bahawasanya, ini dia bagi kiah lah ni. Kerana bahawasanya, jikalau tiada yang membaharukan alam ini, seperti ada ia Allah tu. Ada ia alam itu dengan sendiri. Yakni ada dengan sendiri. Niscaya lazim dua perkara. Apa dua perkara? Ada dan tiada. Lazim mesti ada dua perkara yang bersamaan berat kedua-duanya, ada dan tiada. Okey? Dia kata, kalaulah tidak ada orang ataupun zat yang membaharukan alam ni. Seperti ada ia, dia bagi contoh. Macam mana tak ada orang yang membaharukan alam ni? Seperti dia jadi dengan sendiri. Bila jadi dengan sendiri, lazim dua perkara. Yang bersamaan berat, ada dengan tak ada. Tiba-tiba terberat satu daripadanya, daripada kedua-dua tu. Dengan tiada yang memberatkan dia, memberatkan suatu tu. Dia panggil apa? At-tarjihu bi ghairil murajjah, itu mustahil. At-tarjihu bi ghairil murajjah, itu mustahil. Dalam kitab Kubrul Yaqiniyat dia berupak apa? At-tarjihu ghairul murajjah, at-tasalsul, ad-daur dengan al-ta'lil, al-illah wal-ma'lul ataupun al-qadaya tu. Al-illah wal-ma'lul. Hak ni mustahil. Pak ni. At-tarjih khairul murajih. Itu boleh fikir dalam akal kita, boleh fikir sekarang. Tak payah tunggu sabit dengan Allah Ta'ala. Kita sendiri boleh lah. Sebab tu Imam Abu Hanifah ada berdebat dengan etis tu. Tu etis tu gelak kat dia tak bagi-bagi lagi. Tu orang ramai risau lah. Kemudian dia pun mari, Imam Abu Hanifah mari kata. Etis pun gelak kat dia. Kenapa mari lambat takut kau? Dia kata, dok, tadi aku tengok perahu tadi tu, daripada tak ada perahu, ada perahu macam mana? Tiba-tiba pokok tu tertebang sendiri, kayu tu tertebang sendiri, elok-elok jadi jadi kayu, kemudian dia sambung-sambung-sambung dengan sendiri, jadilah sebuah perahu, aku pun naik atas tu, dan dia pun jalan sendiri, sampailah sekarang. Sebab tu lambat tu. Tu. Dia pun kata, gila hang ni, mana boleh perahu buat dengan sendiri? Maka Imam Abu Hanifah pun kata, begitulah juga alam yang semesta luas ni, lagi-lagilah tak ada dibuat oleh orang.
tak dibuat dengan sendiri, tak jadi dengan sendiri, mesti ada yang membuatnya. Ha, maka kalau habis dah tu hujah etih tu. Itu je. Sebab at-tarjihu ghairu murajjih. Ha, Imam Abu Hanifah guna ilmu kalam. Dia celak ilmu kalam, ilmu kalam Mu'tazilah, ilmu kalam yang sesat, ahli bid'ah. Dalam kitab Tuhfatul Murid sebut ilmu kalam yang dicela itu ialah kalau ilmu kalam itu menyebabkan kamu bergaduh dengan orang. Dengan ilmu kalam itu kamu etikot dengan etikot yang tidak betul. Dengan ilmu kalam itu menyebabkan kamu jauh daripada Allah Ta'ala dari sudut i'tiqad. Dan sebagainya yang menyebabkan buruk-buruk semua tu, itulah kalam yang tercela seperti mana kata Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah dan Salafus Salih. Sebutlah kitab Tuhfatul Murid Imam Baijuri. Ha, jari ya? Disebut je lah. Kenapa ilmu kalam diharamkan? Apa ilmu kalam yang diharamkan? Ilmu kalam kalau bawa kepada gaduh dengan orang, kalau bawa kepada etikot tak betul dengan Allah Ta'ala. Tu macam Mu'tazilah tu, maka haram. Itu yang diharamkan oleh ulama salafus salih. Bukan mutlak ilmu kalam itu haram dah. Habis. Yang demikian nyatalah baharu alam ini jadi dalil atas wujud Tuhan. Kerana ia dalil. Ia alam. Ia dah boleh jadi dengan sendiri alih. At-tarjih bi ghairi murajjih, mustahil. Hatta kalau kita balik rumah contohnya, tiba-tiba terbuka lampu sendiri, kita mestilah akal kita dalalah aqliyah ghairi lafziyah dari sudut mantik. Dalalah kita faham secara bukan lafaz, sebab lampu buka lampu tu bukan berlafaz. Lagi pula kita faham di akal, mesti ada orang buka. Walaupun kita duduk seorang, hantulah buka, hantulah. Hantulah zat tu. Zat yang buka petik lampu tu hantu. Tu paling kurang. Tak terima di akal, dia buka dengan sendiri tanpa ada sebab tak. Tak terima di akal. Macam mana boleh buka? Mesti ada murajih dia. Siapa murajih dia? Hantu paling kurang. Ataupun kawan kita dan sebagainya. Okey. Itu dia panggil dalalah aqliyah ghairul lafziyah, yang bangsa akal. Oleh sebab pada masa ia alam itu belum ada, maka adalah ada dan tiada itu bersamaan. Ha, itu jumhur. Tapi sebahagian kata, kita ni lebih kepada tak ada. Bersamaan keduanya ada dengan tiada. Pada timbangan akal kita, maka boleh tetap ada dan boleh tetap tiada. Nak tetap ada boleh, nak tetap kekal tiada pun boleh. Itu atas kehendak tajizi qadim Allah Ta'ala laka. Dan qabdah kudrat Tuhan. Qabdah kudrat Tuhan untuk kekal ada boleh. Dan qabdah kudrat Tuhan untuk mengadakan pun boleh. Okay. Maka apabila tetap ada, hilanglah tiadanya alam. Bila tetap ada, tak ada lah. Bila tetap adanya alam, tiada alam tu, habis. Dia panggil tajizi qadim lah tu. Kalau saluhi qadim, Allah Ta'ala boleh nak adakan dia. Allah Ta'ala boleh nak meniadakan, nak meniadakan dia. Tapi tajizi qadim, Allah Ta'ala tetap ada, maka muqabil dia akan ternapi. Tu muqabil dia akan ternapi. Dia panggil mungkin mutaqabila. Salah satunya ni, bila Allah Ta'ala tetap ada, tiada, tidak dikehendakkan. Kalau Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kehendak tiada, kalau Allah Ta'ala kehendak tiada, maka ada tu ternapi. Okey. Habis. Tak kala itu, tak kala bila tetap ada, hilang tiada tu, kita ketahuilah adanya alam itu terlebih berat daripada tiada. Maknanya Allah Ta'ala kehendak lebih berat ke arah adanya dia daripada tak ada. Maka terjadilah ada daripada tiada. Padahal tiada sah ada itu terberat daripada tiada dengan sendirinya. Tak boleh. Dengan sendiri. Yang demikian nyatalah ada suatu yang lain daripadanya, daripada alam, pada memberatkan ada daripada tiada. Kerana mustahil terbuat salah satu dua perkara yang bersamaan dengan tiada yang memberatkan dia, memberatkan alam itu, memberatkan ada ataupun tiada alam itu. Ha, tu. Ha, tu.
Maknanya at-tarjihu ghairu murajjih mustahil. Dia ada banyak perkara mustahil lagi. Kalau kubra yakinnya empat tu, tasalsul, ad-daur, at-tarjih ghairu murajjih dengan al-ilah wal ma'lul tu. Ilah dan ma'lul tu masuk sekali lah lazim wal lazim tu. Dia ada lagi. Dia ada lagi. Tapi hak tu yang utama lah tu. Hak tu lah yang utama. Dia ada lagi sebenarnya. Dia ada tujuh tak silap. Tapi yang utamanya empat kot. Mungkin yang tujuh tu dia pecahan dari perempat. Kalau ada daur dengan atas salsu tu jelas dah. Atas dia ghairu murajjih jelas. Tu semua akal lah kau. Bila ada orang yang tak boleh nak terima hakikat gitu, maknanya akal dia bermasalah. Fitrah akal dia bermasalah. Fitrah akal dia bermasalah. Seolah-olah dia ada akal tapi tak ada akal. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, afala ta'qilun, afala ta'qilun. Semua fikir tu. Afala tanzurun, afala ta'qilun. Semua fikir. Tu ke dok ni? Semua fikir. Tapi mereka tak mau fikir. Dia panggil akal yang ghairu salim. Akal yang tidak sejahtera. Akal ni ada aklun salimun, ada aklun ghairu salimin. Akal yang salim, yang sejahtera, dan akal yang tidak sejahtera. Mantik ini ialah untuk mereka yang akal sejahtera sahaja. Yang tak sejahtera, bawa gilah hujah apa pun. Dia tak terima, tak terima lah. Buat macam mana? Okay? Itu payah. Payah. Habis. Adapun yang dikatakan alam itu ialah jirim-jirim dan arat-arat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma, Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma, Allahumma zidna ilma wa razuqna fahma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.